Assalamualaikum. Berjumpa lagi dengan Pak Cik. Hari ini Pak Cik ada resipi ikan bawal hitam bakar berempah. Inilah bahan-bahan dia ke depan kita ni. Bahan-bahan kisar Pak Cik ada bawang merah, belacan, halia, kunyit, lengkuas, serai, bawang putih dengan lada hitam. Kuantiti ikut pada ikan kita. Pak Cik tak bagi tahulah kuantiti dia. Dan cili kering yang Pak Cik dah kisar. Semua ni kita masuk terus dalam blender. Bahan-bahan tadi tu kita kisar halus ya. Kita tumis macam kita nak buat sambal lah. Kita tumis garing. Bahan-bahan kita pakcik pun dah garing. Tu. Wangi dah. Sebab ada macam-macam kan dalam ni eh. Okey, sekarang ni kita akan masuk cili kering yang kita kisar ni. Masak sampai cili ni betul-betul masak eh. Kita tambah air sikit lah. Beleng-beleng cili dalam mangkuk tadi tu sayang eh, nak buang. Cili pakcik pun dah masak dah tu. Kita boleh masuk gula lah. Garam gula secukup rasa ya. Pakcik pakai gula merah. Acau lagi. Cili pakcik dah masak dah ni. Dah semua pun dah rasa dah. Garam gula dah komplit, dah cantik. Kita boleh angkat dia. Okey, siapkan pembakar ni. Pakcik guna pan ni. Lepas tu kita minyakkan dia. Daun pisang. Minyakkan sekali daun pisang tu. Okey, letak ikan bawal ni dulu. Kita dah boleh letak sambal lah dalam ikan kita ni. Mula kita masuklah perut dia dulu. Terlumurlah seluruh ikan ni. Terbalik sebelah sini pula. Okey, dah siap dah. Kita dah boleh bakar ikan kita ni ya. InsyaAllah sedap. Senang kan resipi ni? Belah habis ni pakcik dah cakap senang lah. Nak mula bakar, kita letak atas dia daun pisang juga sebab takut melekat eh. Terbalikkan ikan kita ni. Kita masak lagi. Dah masak dah ikan ni. Jom kita tengok. Sedap ni, wangi. Lepas tu just nice. Ok, pakcik nak tutup api lah ni. Ok, ni dia ikan bawal bakar pakcik ni. Pakcik nak angkat lah, nak hidang. Siapkan pinggan. Kita angkat je dengan daun-daun pisang ni. Tak apa, seni. Pakcik pun ada bakar tembatu sikit tadi. Okay, pakcik ada rebus bendi sikit tadi. Kita letak lah. Buat ulang-ulang, tambah-tambah. Timun. Lepas tu limau. Nanti kita boleh perah limau ni. Sebab kita tak masuk asam tadi. Tomato sikit. Senang kan resipi ni? Dah siap dah. Dah boleh makan dah. Ni ada balance sauce tadi ni. Kita boleh cicah-cicah lah lagi. Okay.
sekianlah resipi daripada pakcik hari ini. Kita berjumpa lagi di video-video seterusnya, insyaAllah. Assalamualaikum.